Storyteller, London Network, Daily Post. Minta perlok nora spi ke kubur. Syasit yap unong ilam ke BGP. Hanong bak kemi Delhi. Tong ini sengap. Syasit yap unong ilam BGP sapu arsenem kerta. Hamayur vihar area Delhi menin kesengi jenmit. Kipulit berke BGP. Kiladep pensisya yuni unong ilam ke BGP bersyasit yap. Kumu jitu chaudari. Ubadai local leader jongkani ke parti. Keriport gong. Arnut kibriu rengkat kisuloi. Kisiat yuni ubriu ke BGP. Syabar ke yingsa jongu hamayur vihar. Kabala pelong ya ubu un mensau jorba. Hadin larak marmar ya usia hospital badan hajan. Kacaka badi kilir yap ya u nadu bawan kit. Kipulit kilir de berjestar kis. Bat pelong da kejing betong. Ban yo kem mi kebe penyap ya nuyung ilam ke BGP. Kejing temu ke baketik ya kena ke atak. Kampat syah ya du mentah. Bat kipulit kilir sedang tok kit. Ban lap ya kadau ke besyah. Hadin kena ke atak. Kipulit kilir lek marmar ya kena ke cika. Bat lap katu kena kukuli bila de pesiat. Na kena kejing jia. Katkum kejing tu kipulit. Kila ada scan ni ke video CCTV. Balayo banyak terhilang bagi basaki dari kemat yang kena kejing jia. Ban pendap yang kena kekis. Kani ke atak hunung ilam ke BGP. Kawan hak kepor bagi kejing ikan at kadang kulit bahar Delhi. Hadin kejing elek persyak Hanuman Jayanti. Kau boleh sibun. Story telah London Network Daily Post.